Assalamualaikum dan salam santai. Hari ini saya berada di Star City Hotel Alustar Kedah bagi menghadiri Kedah Tourism Networking Dinner. Jom kita saksikan detik kemeriahan majlis pada malam ini. Dan juga kita punya capaian media, we are exceeding 5 million media reach. Melalui agensinya kini bergerak dengan lebih aktif dengan memberi fokus kepada beberapa projek pelancongan. Kedah Tourism Networking Dinner ini, ia merupakan satu program rangkaian kesemua player-player dalam pelancongan. Kita kat sini saya lihat bahawa yang diorganiskan oleh Forward Kedah yang dipengerusikan oleh Saudara Khairil, yang mana kita lihat bahawa apabila rangkaian ini pelibatan kepada hotelier, kita lihat juga kepada majalah-majalah, para media dan juga para-para orang kata travel agent. Dan mungkin ramai lagi yang ada bersama kita, termasuk dengan agensi kerajaan dan swasta maupun NGO. Jadi play-play ini memainkan peranan, mereka boleh berbincang di antara satu sama lain. Dan dalam masa yang sama, kerajaan di bawah Kerajaan Negeri Kedah sekarang ini mempunyai satu direction, iaitu selain daripada Langkawi sebagai tempat pelancongan, tetapi kami juga akan memfokuskan kepada pelancongan di negeri Kedah, yang mana pelancongan ini akan memberi pendapatan kepada kerajaan negeri Kedah, salah satu industri. Dengan kerjasama beberapa produk operator yang lain 2010.